Nama-nama Allah yang indah-indah Nama-nama Allah yang hebat-hebat belaka Nama-nama Allah yang sangat sempurna Nama-nama Allah ini tuan-tuan, puan-puan sekalian Berbeza daripada nama-nama kita Nama kita ni Nama saja boleh jadi baik Tetapi empunya diri Dia boleh jadi tak baik, betul tak? Tetapi Allah SWT berbeza daripada kita Nama Allah itu baik ia memberi juga pengertian bahawa zatnya juga adalah zat yang sempurna. Kita ada kucing sebagai contoh. Kucing ya, eh? kita bela kucing lah. Kucing tu putih. Kucing tu putih. Kita panggil dia tiger. kucing putih kita bela kat rumah, kita panggil dia tiger. tiger sebenarnya apa? Harimau lah. Harimau ada belang. Okey. Harimau ada belang, warna kulit dia coklat keemasan, mungkin ada hitam, ada jalur putih dia juga. itu harimau. Tetapi kucing belaan kita kat rumah sebagai contoh, tuan-tuan puan-puan sekalian, cuba bayangkan eh, tuan-tuan puan-puan bela satu kucing. Kucing ni putih, bulunya putih. Ibarat salji. Tetapi tuan-tuan puan-puan namakan dia Tiger. Nama dia Tiger. Adakah bermaksud kucing tu tiger jadi harimau? Tidak kan. Adakah bermaksud kulit atau warna bulu kucing tu berubah jadi tiger, berubah jadi warna harimau? Tidak kan. Ha, kerana apa? Nama tu nama kita berikan. Nama tu nama kita berikan. Dan ia nama makhluk boleh jadi ber, boleh jadi cocok, boleh jadi tidak cocok dengan empunya diri. Orang tu nama dia Muhammad atau orang nama dia apa tu Mahmud. Orang tu nama dia Mahmud, maaf ya kalau ada orang Mahmud berada di sini Mahmud ni maksudnya baik tau, Mahmud ni maksudnya yang terpuji okay, Yang dipuji lah, boleh jadi orang tu insan yang tercela Dia mencuri, merompak, menjarah, pecah masuk orang-orang Nama dia Mahmud, ha, nama tak kena dengan empunya badan, betul tak? Ha, boleh jadi, ha, ini boleh berlaku bagi makhluk-makhluk Allah Adakah ini boleh berlaku bagi Allah Subhanahu Wa Taala? Tidak, tidak boleh berlaku. Allah Subhanahu Wa Taala namakan dirinya, namakan zatnya dengan nama-nama yang indah belaka, nama-nama yang sempurna belaka. Ia juga menunjukkan zat Allah itu sendiri. Allah itu sendiri Maha Sempurna. Allah, nama Allah antaranya Ar-Rahman, yang Maha Merahmati. Adakah masuk akal kita kata, bayangkanlah eh satu orang ni nak mengakal sikit dia kata nama Allah saja Rahman tetapi Allah boleh jadi merahmati Allah boleh jadi tidak merahmati. Boleh tak begitu? Tidak, tidak boleh. Nama Allah Ar-Rahman yang Maha Merahmati itu cocok dengan sifatnya. Nama Allah Ar-Rahman yang Maha Merahmati itu bererti Allah ya sememangnya Allah Maha Merahmati. Ha? antaranya Allah Al-Karim. Antara nama Allah Al-Karim yang Maha Mulia, yang Maha memberi. Al-Karim. Adakah ia bermaksud Allah nama dia saja Al-Karim tetapi tidak ada karam, tidak ada kemuliaan di sisi Allah? Tidak, itu mustahil. Boleh jadi berlaku pada manusia nama Karim tetapi perangai auzubillah min zalik. Ha, itu boleh, boleh jadi ya manusia tetapi Allah Subhanahu wa taala dah namanya indah, sifatnya juga indah. Ya, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian, jadi nama Allah ini tidak sama dengan nama makhluk-makhluknya. Nama makhluknya Nama boleh bererti lain, sifatnya boleh bererti lain. Namanya baik, sifatnya boleh jadi buruk. Begitu juga makhluk Allah ada kalanya diberi nasib. Lah, eh. Diberikan nama tidak baik sebagai contoh. Digelarkan dengan nama yang tak baik. Tetapi namanya saja tidak baik, boleh jadi sifatnya baik. Itu makhluk Allah SWT. Allah SWT berbeza daripada kita semua. Allah Maha Sempurna, Allah Maha Indah, Allah Maha Sempurna sifatnya. Dan apabila dinamakan Allah Apabila Allah menamakan dirinya sendiri Apabila Allah mewahyukan kepada Nabi junjungan besar kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Namanya sekian-sekian Beginilah asma' husna saya Beginilah asma' usna bagi Allah subhanahu wa ta'ala Maaf kata Beginilah as asma'ul husna bagi Allah subhanahu wa ta'ala Itu bermaksud bahawasanya Namanya indah Dan pada masa yang sama Sifat Allah juga indah ia tidak ada apa nama dia a, percanggahan antara nama dan sifat manusia boleh jadi ya tuan-tuan puan, puan sekalian baik kita sambung pengajian kita dengan berkenaan al-asma al-husna bagi Allah Subhanahu wa taala al-asma al-husna bagi Allah Subhanahu wa taala nama-nama yang Allah yang indah belaka seperti saya cakapkan tadi nama Allah yang indah menunjukkan sifat-sifatnya yang indah belaka pada masa yang sama pada minggu lepas Selasa juga kita dah sentuh bahawasanya ada ganjaran tertentu ada ganjaran istimewa bagi mereka yang menghitung nama Allah yang menghafal nama Allah yang 99 Lillahi tis'atan wa Lillahi tis'atan wa tis'ina asman mi'ah illa wahidah man ahsahaha dakhalal jannah sesungguhnya bagi Allah itu 99 nama 100 kurang 1 100 kurang 1 ni 99 lah sama maksud dia. Sesungguhnya bagi Allah Subhanahu Wa Taala 99 nama 100 kurang 1. Barang siapa yang menghitungnya akan masuk syurga. Subhanallah. Jadi saya juga telah membentangkan apa kata-kata ulama, apa komentar para alim ulama kita, apa maksud menghitung nama Allah yang 99 ni. Saya dah bentangkan ada 3 cara. Ketiga-tiga ni kalau kita dapat amalkan insya-Allah Taala dapatlah juga ganjaran yang dijanjikan. Yang pertama maksud menghitung nama Allah adalah kita menghafalnya dan mengetahuinya. Ha, kena tahu Allah itu apa? Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam. Ini semua nama-nama Allah yang terkandung dalam Al-Quran, terkandung dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita kena mengetahui dan menghafalnya. Itu langkah pertama. Langkah kedua, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, adalah untuk kita memahaminya. Ha, memahaminya. Kita bukan hanya menghafal saja. Hafal saja anak-anak tadika kita pun setiap hari dia baca Al-Asma'ul Husna. Okay? Dia orang baca Ar-Rahman al rahim Al-Malikul Quddus, Assalam Al-Mu'min. Lagu saya lainlah, lagu orang lagi lain, lagu orang lagi sedap. Uh, saya saya belajar dulu pernah belajar tanpa lagu. Jadi Al-Asma Husna yang kita baca ya man huwa Allahu la ilaha illa huwa Ar-Rahmanur Rahim, Al-Malikul Quddus, Assalamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbar. Itu semua Al-Asma Husna nama-nama Allah. Pertama tadi kita menghafal dan mengetahuinya Kedua kita memahaminya Tahu maksudnya Bagaimana nak tahu Kita belajarlah Kita belajar Tidak terlambat untuk kita belajar Ya Anak-anak tadika kita pun boleh belajar Nama-nama Allah yang mudah-mudah Kita pun belajarlah Okay, kita kalau boleh menuntut ilmu aa, dari awal hidup kita hingga ke akhir hidup kita jadilah kita penuntut ilmu. Aa, jangan rasa apa namanya janggal, jangan rasa aa, segan aa, bila kita nak menuntut ilmu bila kita dah dewasa. Aa, semua asatizah kita pun diwajibkan tuntut ilmu. Bagi siapa asatizah yang mendengar aa, kita semua tahulah asatizah kita semua diwajibkan oleh pihak berkuasa untuk menghadiri kursus-kursus. Ada kota dia itu asatiza bagaimana pula jika kita memang tidak berkecimpung dalam bidang akademik maka selebih, selayaknya juga kita mempertingkatkan diri kita Men, uh, menghadiri kelas-kelas agama kuliah-kuliah ringkas kuliah-kuliah yang lama seminar-seminar kita boleh membaca alhamdulillah saya rasa uh, apa nama kadar buta huruf di Singapura ni mungkin kurang 1% lah eh ha uh, dulu mungkin di Singapura kadar buta hurufnya banyak Uh, tapi sekarang saya rasa kadar buta huruf dia kurang 1%. Saya rasa semua yang ada uh, di Singapura ni uh, hampir semualah eh, tahu menulis, tahu membaca, uh, boleh uh, mencari maklumat sendiri alhamdulillah. Jadi kita gunakan peluang yang ada, kita jangan uh, jangan segan, kita jangan rasa bosan, jangan cepat bosan. Kadang-kadang orang tu bila mula meluntut, oh berkobar-kobar semangatnya. Tetapi bila dah di pertengahan, dah mula rasa bosan. Kan? Ah, ha, itu biasalah. Itu antara mujahadah, antara jihad seorang penuntut ilmu. Dia bukan menghilang, ada sebahagian orang pandai menghilangkan rasa bosannya. Sebahagian orang memang dah minat mendalam dalam, dalam topik yang dia pelajari. Oh tak bosan langsung. Aa, mungkin sebagai anak-anak muda kita dengan robotik dengan coding oh tak bosan 12 jam memang boleh duduk depan komputer aa, buat itu coding buat aa, apa tu kod ini dan kod itu betulkan ini betulkan itu mereka suka tapi sebahagian diuji dengan ke, aa, sifat bosan sifat bosan ni biasa bagi manusia aa, manusia boleh cepat bosan aa, sesungguhnya aa, saya teringat bila cakap tentang sifat bosan ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga apa tu memahami naluri manusia pada satu ketika murid-murid, murid-murid dan sahabat-sahabat bagi Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud ni siapa? Adalah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Sayyidina Abdullah bin Mas'ud setelah berceramah kepada sahabat-sahabatnya, telah berceramah kepada anak-anak muridnya. Anak murid dia pun nak lagi. Ha, nak lagi. Ustaz bincang lagi, ceramahkan lagi, syarahkan lagi kita tidak jemu. Maka Sayyidina Abdullah bin Mas'ud pun berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakhawwaluna bil mau'izah karahiyat saamati alaina. Ha, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud ini adalah anak murid Nabi, sahabat Nabi, dia menggunakan, diaplikasikan skill yang Nabi ajar kepada dia. Apa dia kata? Dia, apa dia cakap dengan murid-murid dia yang berkubah-kubah nak dengar suara dia lagi, nak berkubah-kubah dengan ceramah dia lagi? Dia cakap kepada murid-muridnya, Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya dulu sewaktu saya menuntut dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah pernah pesan atau Rasulullah pernah, pernah apa tu pernah apa tu melaksanakan satu hal ini. Apa Rasulullah laksanakan? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya takhawwaluna bil mauizah karahiyatas saamati alaina. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di zaman dulu beliau baginda sallallahu alaihi wasallam berceramah kepada kita bermauizah kepada kita dengan berkala bukan setiap masa bermauizah kasih mauizah hasanah kasih pesanan tidak setiap masa 24 jam tidak tetapi berkala ada kalanya Rasulullah kasih mauizah ada kalanya Rasulullah pergi ke kumpulan yang lain kasih mauizah tidak kepada orang yang sama ada kalanya Rasulullah juga membiarkan para sahabat dia menghiburkan diri dan sebagainya karahiyat asamati alaina kerana khuatir kita akan bosan itu sunnah Rasulullah itu teaching skill oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabatnya dan sahabatnya ini Saidina Abdullah bin Mas'ud pun aplikasikan apa yang gurunya iaitu baginda sallallahu alaihi wasallam pernah amalkan kepada beliau dan digunakan untuk anak-anak muridnya. Jadi in other words lah eh kalau saya boleh paraphrase, kalau saya boleh ulang apa tu ulang maksud dia dengan perkataan yang lain A Sayyidina Abdullah bin Mas'ud kata kepada murid-muridnya, wahai murid-muridku, saya dulu dengan Rasulullah, Rasulullah khuatir saya kita semua bosan, jadi dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasihatkan kami dengan berkala, bukan sentiasa nasihatkan, sentiasa beri ceramah tidak begitu. Dan kamu juga sama wahai murid-muridku, saya bukan keberatan nak mengajar kalian, tetapi saya juga Faham yang kalian ini manusia biasa Jadi kalau saya tahulah ada masanya Saya kasih ceramah, ada masanya Saya berdiam diri dan biarkan Kalian melaksanakan apa itu, Pekerjaan kalian, jadi taklah 24 jam dengar saya penceramah Dikuatiri bosan Itu naluri manusia, jadi orang yang ada Kebosanan ini, ini satu Mujahadah bagi mereka, satu jihad Bagi mereka, untuk Pertama, kalau boleh Dapat hilangkan, hilangkan Yang kedua, kemudian Antara caranya juga adalah untuk kita melawan perasaan bosan ini. Perasaan bosan ini per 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 perkara yang biasa ya. Jangan anggap bosan ini red flag. Perkara per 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 berasa bosan ini perkara biasa yang dialami semua manusia. Kita semua ni bukan sempurna. Kita manusia ada naluri yang suka benda baru. Ha, dah beli satu pen. Nampak pen baru, eh cantik pen ini. Ha, dah beli baju dan selepas selepas berapa berapa ketika nampak baju lain cantik baju ni kita suka benda baru kadang-kadang itulah aa, ini boleh berlarutan sampai kita kurang bersyukur tetapi itu masalah lain itu isu lain yang sekarang saya fokus saya adalah tentang kalau kita belajar rasa bosan itu biasa tetapi kita cuba melawannya kita cuba apa tu melawan hawa nafsu kita kita cuba aa, memahami dan menghayati ilmu yang diajar semoga insya-Allah Perasaan bosan itu pelan-pelan akan hilang insya-Allah taala. Itu tadi yang kedua, memahami. Yang ketiga, macam mana nak menghitung nama-nama Allah adalah dengan kita mengamalkan Asmaul Husna. Mengamalkan Al Asmaul Husna. Bagaimana mengamalkan? saya hari itu dah sentuh sedikitlah tentang cara mengamalkan tetapi insya-Allah itu akan lebih di dikupas dengan terperinci pada masa-masa akan datang. Baik. Mungkin ada persoalan tuan-tuan puan-puan sekalian bila tadi saya apa tu cara memberikan apa tu bentangkan hadis tentang 99 nama Allah betul tak barang siapa yang menghafalnya barang siapa yang menghitungnya akan masuk syurga persoalan adakah nama Allah itu hanya 99 Ha, mungkin ada orang tanya, nama Allah itu 99 yang kita nampak di tulisan sebahagian masjid mungkin ada ada khat eh tulisan uh, tulisan khat Arab di depannya di, di sisinya semua nama-nama Allah. Adakah itu saja nama-nama Allah? Jawapannya tidak. Jawapannya tidak. Bagaimana ini macam lawan hadis ya ustaz ni? Hadis kata nama Allah 99. Ah, ha, macam mana ni nak jawab? Tak sebenarnya dalam hadis tu sebenarnya hanya memberitahu kita siapa yang menghitung, siapa yang menghafal 99 nama Allah, ganjarannya syurga. Tetapi ia tidak menghadkan bahawa nama Allah itu hanya 99. Ada banyak bukti lain, ada hadis-hadis lain yang menunjukkan nama Allah itu lebih 99, bahkan lebih daripada jangkauan akal kita. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian, teringat saya tentang satu hadis yang ditarafkan uh, sebagai hadis hasan oleh sebagian ahli ilmu, sebagian ulama. Hadisnya adalah satu doa. Ha, doa ni doa yang ampuh, doa yang mujarab insya Allah. Kerana doa ni diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana doanya? Allahumma inni abduk, wa benu abdik, wa benu amatik. Ya Allah, sesungguhnya aku ini hambaMu, anak kepada hambaMu yang lelaki dan anak juga kepada hambaMu yang perempuan. Yang ini mak bapak kita lah Kita hamba Allah Mak bapak kita juga hamba Allah Allahumma inni abduk Wa benu abdik Wa benu amatik Nasiyati biadik Madin Ma fiyya hukmuk Adlun fiyya qada'uk Ubun-ubunku di tanganmu ya Allah Di dalam kekuasaanmu Madin Ma fiyya hukmuk Segala hukum yang Allah nak jalankan kepadaku Akan terjalan Kerana Allah maha berkuasa Adlun fiyya qada'uk apa-apa penghakiman, apa-apa uh, judgement, apa-apa keputusan yang Allah melaksanakan terhadap diri kita ini adalah keputusan yang adil-adil belaka. Ha, ini awal-awal ni, pergan-pergan awal, -awal ni adalah pujian bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, aku ni hambaMu. Ha, ini antara ada berdoa, antara ada berdoa kita puji Allah pada masa yang sama kita luahkan kelemahan kita. Jadi dalam doa doa ini yang diajarkan oleh Nabi Rasulullah SAW ajar kita untuk puji Allah ya Allah aku ini hambaMu anak kepada hambaMu keputusanMu berlalu di atasku dan pengadilan pengadilanmu berlalu di, uh, di atasku adil adil belaka semuanya adil langsat sama adilun fiya qada'u as'aluka ah ha, ni baru masuk doa dia as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw 'allamtahu ahadan mil khal, allamtahu min khalq aw 'allamtahu adam min khalqik aw anzaltahu fi kitabik aw ista'tharta bi fil 'ilmi ghaibi indak Aa, ini doa dia ya allah dah mula meminta eh ya. ya allah sesungguhnya aku ini memohon kepadamu bi kulli ismin huwa lak dengan semua nama-namamu dia jadi doa ini menyeru suruh kita menyeru Allah dengan semua nama Allah 99 ke? Ha, kita dengar sambungan dia. Bi walak dengan semua nama-namamu ya Allah. Samai tabihi nafsak yang kamu namakan dengan sendiri. Au alam tahu hadan min khalqik atau anzal tahu fi kitabik atau yang kamu uh, turunkan di dalam kitabmu. Sebagai nama-nama Allah diturunkan melalui Al-Quran ketiga kategori ketiga aw alam tahu ahadan min khalkik atau kamu ya Allah mengajarkannya kepada salah satu di antara makhlukmu Sebagian ha, sebahagian nama-nama ha, Allah Allah ajarkan kepada makhluk-makhluknya seperti Rasulullah seperti nabi-nabi yang lain ha, seperti para malaikat sebagai contoh ha, jadi sebahagian nama Allah diajarkan kepada makhluknya yang keempat ni penting ha, ini yang saya nak tuan-tuan puan, puan fokuskan Awistak sartabihi fil il ilmil ghaibi indak atau nama-namamu ya Allah yang kamu rahsiakan tidak satu manusia tidak satu makhluk pun tahu jadi terdapat di sana nama-nama Allah yang kita tidak tahu ah ha, anta ja'al ini waktu selepas pujian datang kepada tawassul iaitu tadi kita menyeru Allah dengan nama-nama yang mulia bahagian ketiga doa ni baru dia minta apa yang dia nak minta ni anta ja'al Quran, rabbi qalbi, wa nuru sadri wa jila'a huzni wa dhahaba hammi Jadikanlah wahai Tuhanku Ya Allah Quran itu sebagai taman di dalam hatiku Dan cahaya dalam hatiku Dan cahaya dalam dadaku Dan pengeluar Dia nyahkan segala kesedihan dalam hatiku Dan ia dia mengeluarkan juga segala keresahan Jadi doa ni minta apa? Uh, ulama kata doa ni jika hati kita gundah gulana jika hadiki, hati kita resah kita baca doa ni Allahumma inni abduk wa ibn abdik wa ibn 'amatika wa na'iyyatiya bidik adlun fiyya qadad uh, madin fiyya qadad madin fiyya hukmuk adlun fiyya qada'uk as'aluka bikulli ismin wa laq samaita bi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu fi ahad min khalqik aw fil ilmil ghaibi indak anta ja'al qur'ana rabi'a qalbi wa nuru sadri waj'alhu husni wa dhahaba hammi Ha, nanti boleh rujuklah ya kalau boleh kalau awak semua nak cari dia punya uh, uh, teks penuh dia insyaallah ter terdapatlah di kitab-kitab di internet juga terdapat insyaallah taala jadi maksud saya di sini nak sampaikan hadis ni adalah untuk menunjukkan nama Allah itu lebih luas dari apa yang kita ketahui lebih banyak daripada 99 nama yang kita nampak tertera di papan-papan tanda tertera di dalam al-Quran tertera dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih ini semua hanya sebahagian daripada nama-nama Allah yang Allah bentangkan kepada kita, yang Allah wahyukan kepada nabi kita. Banyak lagi nama-nama Allah yang kita kita tidak ketahui. Jadi apa tugas kita? Ha, tugas kita tak payah bukan jauh-jauh. Tugas kita amalkan apa yang ada aya ha, yang 99 yang ter, terdapat wujud dalam al-Quran dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kita hafal kita ketahui kita fahami dan akhir sekali kita mengamalkannya. Boleh tak tuan-tuan puan-puan sekalian? Boleh. Baiklah. Insyaallah uh, begini sekian saja uh, perkongsian saya pada hari ini insyaallah tidak saya tidak akan uh, berjilakan uh, apa tu uh, perkongsian saya apa yang baik itu datang kepada Allah Subhanahu wa taala apa yang buruk itu datang dari kelemahan dari kekurangan diri saya sendiri harap diberi maaf dan semoga Allah juga mengampunkan saya subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh